pejabat polis daerah Sentu telah melancarkan op rentak untuk membanteras kegiatan kerakut yang bergiat aktif di sekitar pentadbiran IPD Sentu bagi bulan Oktober 2021. Jadi berdasarkan hasil risikan, pasukan polis daripada bahagian siasatan jenayah IPD Sentu telah membuat beberapa siri serbuan di kawasan Sentu, Wong Samaju dan Gombak. Hasil dari serbuan tersebut, pihak polis telah berjaya menahan empat lelaki warga tempatan berusia dalam lingkungan 25 tahun sehingga 51 tahun di beberapa lokasi yang berasingan. Susulan dari tangkapan yang dilakukan, pihak polis telah berjaya merampas barang kes seperti berikut. Dua buah motosikal Yamaha Y15, dua buah motosikal Yamaha 135LC, lima buah topi keledar pelbagai jenis, enam buah handphone pelbagai jenama, dua buah beg grapefruit warna hijau, 36 utas rantai leher warna kekuningan disyaki emas dan sebuah alat penimbang. Kesemua rampasan tersebut dipercayai barang kemas dianggarkan bernilai RM55,000. Dengan tertangkapnya geng rakut Asme ini, pihak polis telah berjaya menyelesaikan 20 kes kecurian rakut di Sentul dan 10 kes rakut di luar kawasan Sentul.